Salam sejahtera kepada semua pembentang, peserta dan urus setia persidangan. Pada persidangan kali ini, saya bersama ahli penyelidik Oscar Gordon Wong dan Edli Bromio akan membentangkan kajian berkaitan kajian ikonografi dalam karya kartun lerang kartunis Langkawi. Penggunaan imej haiwan dalam penceritaan kartun merupakan tema dan gaya yang terkenal dalam bidang seni visual. Malah, penggunaan imej haiwan digunakan secara meluas di seluruh dunia. Imej haiwan dalam kartun sering digambarkan sebagai watak haiwan yang mempunyai ciri-ciri manusia yang boleh bercakap dan boleh melakukan aktiviti manusia. Kartun lerang banyak merujuk kepada cerita rakyat dan kesusasteraan tradisional dalam menonjolkan nilai moral dan teladan yang boleh dicontohi oleh manusia. Oleh itu, Kartun lerang bukan sahaja digunakan sebagai bahan hiburan, tetapi juga boleh menjadi bahan pendidikan. Salah seorang kartunis Sabah yang menggunakan simbolisme haiwan di dalam penghasilan kartunnya ialah Langkawit. Langkawit menggunakan imej haiwan dalam memberi gambaran kiasan tentang isu-isu semasa yang berlaku di Malaysia khususnya Sabah. Kajian ini menggunakan teori Erwin Vanovsky 1955 yang merangkumi tahap pra-ikonografi, analisis ikonografi dan interpretasi ikonologi yang bertujuan untuk menganalisis fungsi imej dalam mengaitkan isu semasa melalui kartun lerang langkawi. David Buku Suning atau lebih dikenali sebagai Langkawit merupakan seorang kartunis tempatan Sabah yang telah lama mencuburi bidang seni kartun. Ismail Ibrahim, 2005 dalam bukunya, menyifatkan Langkawit sebagai kartunis yang peka dengan isu semasa di Sabah. Pada tahun 1994 hingga 2014, Langkawit telah berjaya menghasilkan 17 siri kartun bersiri. Dari tahun 1995 hingga 2005, Langkawi turut aktif mempersembahkan hasil kerjanya menerusi pameran kartun anjuran Balai Seni Lukis Sabah. Hasil penglibatan aktif ini, nama Langkawi telah melonjak sehingga berjaya menerima anugerah kartun pengguna terbaik dalam anugerah media masa pada tahun 1997. Selain itu, Langkawi menyatakan bahawa kartun lerang adalah karya yang mencabar minda serta unik dan canggih. Langkawi juga berpendapat kartun boleh dijadikan alat retorik menyampai isu semasa yang berlaku secara berkias. Edwin Panofsky menyarankan bahawa proses memahami seni terbagi kepada tiga peringkat. Peringkat pertama iaitu peringkat primer, melibatkan hal benda primer ataupun semula jadi. Seterusnya, peringkat secondary ataupun conventional subject matter iaitu hal benda sekunder ataupun conventional. Dan peringkat ketiga disebut sebagai peringkat intrinsic meaning or content iaitu makna dalaman. Oleh itu, pendekatan Panofsky ini sememang yang menjadi satu teori utama bagi pengkaji untuk mentafsirkan lapisan makna dalam karya kartun lerang oleh Langkawit. Dalam tahap pertama, penghayatan daripada sudut luaran perlu kira sebagai proses kenal pasti sifat-sifat asas, objek dan peristiwa yang dipaparkan oleh Langkawit. Peringkat ini juga melibatkan bagaimana gaya lukisan Langkawi boleh menjadi satu subjek utama dengan cara menghubungkaitkannya melalui pelbagai aspek peristiwa sejarah yang dipersembahkan secara visual. Oleh itu, pengalaman pengkaji juga penting dalam memahami dan menguraikan makna asas serta bentuk kartun. Tahap kedua pula adalah penggunaan cerita, imej dan kiasan yang dipaparkan oleh Langkawi menerusi karya kartun lerangnya yang akan diinterpretasikan oleh pengkaji. Justeru, pengkaji mestilah menguasai pemahaman tentang sumber kesusastraan atau perkara yang berkaitan dengan konsep dan tema yang terdapat dalam sesuatu persekitaran serta budaya. Pemahaman ini sangat penting dalam penyelidikan agar analisis dan tafsiran makna dapat dibuat pada peringkat ini. Seterusnya, proses penelitian tahap ketiga pula akan mengambil kira pemahaman makna intrinsik yang terdapat dalam karya kartun lerang oleh Langkawit. Peringkat ini merupakan proses yang mencabar kerana tafsiran ini memerlukan pengkaji menginterpretasi kepelbagaian simbol yang diterapkan oleh Langkawit. Ia mungkin berkaitan dengan ciri-ciri fizikal, psikologi, sosiologi atau style Langkawit. Berikut merupakan antara siri terbitan kartun lerang yang dihasilkan oleh kartunis Langkawi. Berikut juga merupakan antara siri terbitan kartun lerang yang dihasilkan oleh kartunis Langkawi. Menerusi kesemua koleksi kartun lerang karya Langkawit, sebanyak 104 kartun adalah menggunakan imejan haiwan dan dalam kajian ini hanya memfokuskan kepada dua karya kartun yang mewakili isu sosial dan politik yang banyak diutarakan dalam karya beliau. Berikut merupakan karya kartun lerang terpilih yang membawa kepada isu sosial budaya yang dihasilkan oleh Langkawit. Pada peringkat pra-ikonografi, keseluruhan cerita kartun lerang ini memiliki lima bingkai lukisan bergambar. Dalam aspek sudut bingkai pula, Langkawit menggunakan sudut medium long shot pada bingkai satu, medium shot pada bingkai dua dan tiga, full shot ataupun long shot pada bingkai empat dan lima. Gambaran bingkai kartun ini sekaligus menimbulkan aspek rekaan penegasan dan kontra pada bingkai lima iaitu punchline dalam karya kartun lerang ini. Prasakit cerita jenaka yang membawa kepada unsur humor. Watak-watak dalam kartun ini seperti watak, budak lelaki, ibu bapa dan tebuan. Pada peringkat ikonografi pula, kartun lerang ini menonjolkan sifat nakal, budak lelaki dengan permainan lastiknya sehingga kan membawa masalah kepada kedua ibu bapa. Hal ini jelas apabila budak tersebut telah melastik sarang tebuan, sekaligus kumpulan tebuan ini telah menyerang budak itu sehinggakan ibu bapanya juga tidak terkecuali daripada serangan tebuan tersebut. Pengkaji mendapati katun yang dilakarkan oleh Langkawi ini merupakan hasil daripada petikan peribahasa Melayu, sarang tebuan jangan dicolok yang mana bermaksud jangan sesekali mencari kesusahan dengan menyusahkan sesiapa sahaja atau sesuatu yang dapat mencetuskan masalah. Pada peringkat interpretasi ikonologi pula, Langkawit menghasilkan lukisan yang mudah dipahami dan cukup jelas, membawa kepada peringatan agar jangan sesekali mencari kesusahan dengan mengganggu sesiapa saja atau sesuatu yang dapat mencetuskan masalah kepada orang di persekitaran kita. Manakala, kartun lerang kedua membawa kepada isu politik. Pada peringkat pra-ikonografi, cerita kartun lerang ini memiliki empat bingkai susunan lukisan bergambar. Dalam watak dan pewatakan, Langkawit melakarkan dua watak yang berbeza yang terdiri daripada watak katak dan pemancing. Watak katak yang digunakan oleh Langkawit bercirikan haiwan yang boleh bertutur seperti manusia dan saling berinteraksi antara manusia. Malahan, katak ini juga mempunyai sifat menolak umpan berbentuk wang ringgit yang diberi oleh pemancing. Selain itu, langkawi juga menggunakan garisan titik-titik untuk menimbulkan kesan jalinan pada badan katak. Seterusnya, watak pemancing pula dilakarkan sebagai lelaki dewasa yang mempunyai joran pancing. Pada peringkat ikonografi pula, Langkawit menyampaikan mesej melalui kartun lerangnya dengan menggunakan Subjek ayam goreng yang besar tetapi mata kail tidak kelihatan. Justeru, Langkawit menyatakan bahawa besar umpan kecil mata pancing dalam bingkai satu. Yang membawa simbolik sebagai seorang yang dermawan. Selain itu, Langkawit menggunakan sudut close up pada mata kail yang besar tetapi umpan buntut ayam yang digunakan pula bersaizkan kecil. Langkawit menyatakan bahawa besar mata pancing kecil umpan dalam bingkai dua membawa simbolik sebagai seorang yang kedukut. Manakala dalam bingkai tiga pula, Langkawit menggunakan subjek umpan pancing besar umpan membawa simbolik kepada seorang yang belum tentu jujur. Cerita seterusnya dalam kartun lerang pada bingkai empat ini menyebabkan katak tersebut telah melompat keluar daripada sungai sambil memegang wang ringgit yang disangkut pada mata kail. Kata ini juga kelihatan sedang melompat menuju ke arah pemancing. Bos-bos, ini tidak boleh dibuat umpan. Ini merupakan penipuan. Kata-kata kepada pemancing. Pemancing ini juga menunjukkan ekspresi yang terkejut dan menyebabkannya melompat apabila melihat gelagat kotak tersebut. Melalui peringkat interpretasi ekonologi kartun nerang ini, mengiyaskan terhadap segolongan ahli politik di Sabah. Penggunaan subjek mata kail sebagai simbolik dalam meraih sokongan daripada orang ramai. Justeru, tema politik ini dapat dilihat melalui perbezaan jenis umpan yang digunakan. Secara keseluruhannya, karya Katun Langkawit yang dihasilkan mempunyai pelbagai gaya dan tema sekaligus dihiasi dengan unsur humor. Penampilan simbol-simbol dalam kartun larang ini mungkin berkait rapat dengan aspek sosial dan kebudayaan masyarakat yang digambarkan oleh Langkawit. Langkawi juga merakamkan elemen-elemen nostalgia dan kebudayaan dari masyarakat Kadazan Dusun di Sabah. Tinjauan dalam karya kartun Langkawit menunjukkan bahawa sebagaimana yang digambarkan dalam kartun editorial, kartun larang Langkawit juga mempunyai peranan yang penting dalam menceritakan corak kehidupan masyarakat dan budaya di samping mengetengahkan isu-isu dalam konteks sejarah sosial negara. Kartun ini mampu dijadikan sebagai bahan rujukan untuk generasi akan datang selain dapat memartabatkan bahasa Kadazan Dusun di Sabah melalui dokumentasi dalam bentuk kartun. Selain itu, hasil kajian dan dokumentasi dalam kartun lerang karya Langkawit adalah penting dan bermanfaat kepada kartunis tempatan kita yang masih baru dalam arena kartun lerang. Para kartunis tempatan yang lain juga mampu mendalami dengan menggunakan pendekatan konsep keturunan sosio budaya, di samping dapat melestarikan nostalgia sosio budaya yang hampir tenggelam melalui saluran karya kartun langkawi. Berikut merupakan antara rujukan yang digunakan dalam kajian ini. Sekian dan terima kasih.